ada enggan pada malay ke, boleh awak kamu dek masalah ni, baru berseries, bod masalah, ni masalah ni kita mahar polis sore, bodoh mungkin anak, ni masalah, dek ni kamu hal lu perumah ki kamu sarukar, kamu sekarang iskan range he, kamu ni ente kamu kuki hal lu awak kamu bersihkan, ni mula rajje ke. Tergiya sekolah terkam. Malah ni hom hijrah pura jeh sabuk terka. Ikan kan halu pura ni kota. Mereka kan makam sedes pura. Ikan hari kat oga malah ni hom jodoh muka hari tak. Rabal dah ni halu lagi ni dah ni. Abad ini tergiya pas kuru makam siasat tertampil sekolah ma. Sarahat di tergiya risno rajje ke sarahat ter. Untuk rajin kuru tergiya kuru ma. Mereka kami semeni kan dah utara. Dan ni ketereka, ni kamkam, ni ketereka semeni, ni kami, ni harum bes, tapi halu berdiri orang dah lagi pun lah, tak orang betul ke? Istimewa itu, dapat mereka biro mudah, biro hebat pun jadi sahaja sahaja tak, tak orang betul ke? Mau dah jadi orang betul mau tu. Ini mula masalah halu. Ini terkait dengan istimai awasin dia bertaruh. Jadi orang kadang ni awal macam masa kita awal itu juga kuri sarukarum fakta foy awasin skim yang agak bersifat yang agak nama. Skim yang dasar pura muka masa kita awal mengani continue of adilar kuri dia ikam. Emel faham marhala anda ni harus betani tahu. Skim ga ni, awal mana faham pelbagai macamu, ini masalah ki social criteria tak mahu boleh bagaikan kita. Boda reflect dunia boleh awak ikam, ikam kurai faham harap ambra sarukara emel fasih handi beri kita kalau disney. Amdani of Islam skim makan ko foti. Nama, ini bodang amdani di bawah ayat tak iskan diingin, ikan kopra bani, enaus. Amu ko istihar pura foti ni social house skim. Ikan musa awal nukai masalah tak wis terlihat berpun na, ini barang nawan, mungkin syakwa tak wis dibikin dia orang ni criteria ni mau aje, ikan kuiya kita dia. Awal main nimba foti kanun itu mes kamu ikut tapi ni muktaan dah puri agendu kamu berarti tereng awal main nang itu agendu kan emne puri amekah fair itu kawan kamu puri agendu. Hengkau awal main nimbi ask ki men boleh awal kamu istimai minggan tak pun beli kan puri agendu kan ask social housing scheme agar sekolah. Ni katum awal main Barang kira masa kita ke kopi, barang kira sektor tak dimana itu tak consultation masyarakat kaya sih boleh kebos. Yang kami ini, amra itu na hamya miski perwalu mah kami kosfak. Jadi itu onge masyarakat boleh sabar bos. Awal tafsir lakukan mudahnya miski onge kangkang onge awal main keluar komitee de. Saya akan masa itu dengan Deputy Minister Faiza, ada komitee diskon masa itu dengan Deputy Minister Mubali. Dibayarkan itu malam depan. Awal nak dengar dengar ni, awal ni ah social housing scheme taraf per minima. Jika muka lagi tu mungkin khayal hodar ni ah ni tu mihul. Madam resmi tu mihul. Walau ni kerja tu madam tu mahu diulang mesti online. Then awal ni umit kau ni. Kami mila fokus tu lagi tu malu bodoh. Kami baca kan, lagi tu mungkin komen staka dia tahu nanti dia tanya kami. Adik kami juga media pun yang baru, mana depan kami mungkin kau. Adik kami juga dengan mereka juga tiga baca ada fakar tetap. Kami dia kami awal tafsir kau dengan telefon awal bodoh na. Dengan awal dan awal dan beli rumah ni. Mak ni ada orang tak, kena kendi mahfahok. Jadi komen setahu ke aliga, sk
yang kamu tak boleh berdoa dengan yang jenis per evident kamu cakap pasco nasib kamu wala. Housing Ministry kabinet kamu cakap kerja kerja kami soal housing panik committee yang bela wala committee me alat me dal perempuan social housing nak shelter kandero macam adi point dia ni jangan kandero macam tak social housing panik committee yang keluar macam kita dah kau dah macam ni kalau dah sudah rumah buli ke dihe December dia sebara kita tujuh kali apa ni ufat dawa committee kami committee kami himeni sarukaru ke dihe office ka kami ni fakat dah maaf perlu sarukaru nuo office ka kami NGO ka adi kami ni fakat dah jumlah egal beberapa kami ni fakat dengan kira orang mana tak kami utara tu betul, office tu betul, nampak nak. Tapi, ekalnya jenol office ha, youth ministry ha, gender ministry ha, housing development corporation na, inspire, department of national planning na, human rights commission of Maldives ha, local government authority ha, then housing ministry ha. Tapi, itu rong ane NGO betul ke, KA society, ni tu banyak tu tapi, dan ada amil ya, beberapa betul ke, Aishat Hussain Manik. Kami mana apa yang kami lakukan itu, waktu kami komite kami mana kami lakukan, kami lakukan itu waktu mereka kami stream ulan, dewan yang mesti ikut ke, kami beberapa kali kan. Then housing ministry kita tu kami kami komite kita banyak lakukan lagi, tim beberapa. Atar beberapa, ya orang lagi atar. Then kami komite itu lewat zaman boleh kita orang komite kita masih kita. Kurir kendu ini ada na, barat betulu lebih pon, barat betulu nanti jaga, ini mix social housing scheme yang kumat taka, kanan leh kategori taka, kategori itu usah taka, kategori usaha dapat taka, point dia ni jam taka, mix antara mana kanan leh tu, ni hal komedi ni mahal ni, mungkin mistress kendu ini ada perdaik, mix शर्त तक का पॉइंट दे निजाम रही तुमके कमेंटर उड़वा दो मतलब हो रही तुमने कहा था लेकिन कमेंटर का है कि अभी कमेटी के बदलों तक के बाबा मैं इस्लाह करने की चाहते कि इस्लाह के नमों पर अभी वजीरस या हम बेन में लगा हुआ था मैं कहा भी है महासिंह टाइपिस में मतलब हो मैं कहना इनमोमेंटर है मां Assalamualaikum. Mi housing scheme keluar alam muka agun men orang buruk masuk ke mikir bar badlun terlepas mi ni mungkin ada sama kan ni ma. Itu na hamil mi kenis tewe tu bishwe mal program ni men bahira as scheme ni keluar ala iba korai orang itu orang masuk kurung gendi. Ikut makun komite yang masuk ke kuri juga. Maya kanu kong kantuk tewe tu mi keterik mana ni mawar pulak aku masyarakat kurung. एक तरह का इनमें बड़ा पाहक करने मिहात ने देह राज्य का कुरिंग में कुरिंग हिंगा को मशहूर था उनके तेरे एक विस्वर का मी दीरों के हालत बेले ने निजाम मेकेंस में गांव को रेपेंड ने थे दिन भर के नराई तुम गे हम शकुआ ने विदालुआ ने वे प्रॉब्लम का गिया बढ़ाया कम बल्लवा की नंते उड़े हाल मैकेनिज्म में कोई ज्ञान में फेल नहीं है, बालों ने इनमें बोले इसका मैं दिनी मी के तेरे का एक हाल है मैकेनिज्म में गेनरेटिंग की है तो एक तो आवन में मैं अगर उसको तेरे को पॉइंट दें खाना पॉइंट दिनों को पूरी आवन बाजारी मी के कुरिंग में कुला वाला पूरी हास्य को ध्यान साशेक युगांकुरा प्रोग्राम करने के लिए शर्त तक अपॉइंट दें वो कहता मैं खुला इच्छा बाला अब उनमें इच्छा तैयार कोई एक तो पॉइंट दिनों मैं अगर फर्स्ट कमेंट करने के लिए तो आने एक तो हम धन्यवाद ना उनमें कमिटी मशवरा तो होगा करने उन कम बाय कर तो मिठागेट को राय एक तो अब उनमें ना कबूल करो निमाल लेग हमें यह को
माले का राम मज़म बेरे के गुले एक अम्म रब्बे हिनुए उले फराय तन हास के बिगरे इंगानी एक तेरे एक हमें एक नहीं मेरे रशे का रजिस्ट्री रखती भी ऐ नाम इस माले के नाम स्तों की रोल पाव फराय तन हिंदी मार मैं अगर तेरे दिक्कत करे का बहाल आएगे मी जावन में कुला वाली इन उस दिक्कत करे ये बाला है वो Bayar jangan sahaja ki kuring ini program terus mihara di bawah malu program sahun orang berpaham peron. Bo, dari kamu kah jereh boh ya kamu dari kamu kah war gin dosa ni diorang tu parat tak kah biskah khas kami dewan dewi ni kau tengok ni. Eh malu umur abis kamu sahur kah apa nak kita kah risiko per point dewi ni kau suruh tak kah. Dewan kamu kah orang bala aje. Malik, rabbi yang mulai parat, rabbi yang mulai parat tapi jangan rabbi faham mutus kihawa itu. Jadi tu bayar orang pun mengajar. Kepet, emem macam kita orang tu pun di bawah skandal apa barang. Ebihiar kan dia rumah orang pun beri mengajar pun sebab ki daftar fesita, daftar orang habis itu kan mungkin ni mungkin register pun fesita ebihiar itu orang. Emem aje kuring, malay ke, fang malay ke, perhati ke, komis kahala iskam di bawah gote kan dia orang gote beli muka tu orang pun mengajar ebihiar lah, kami gendi. Dengan ni mak. Malay kerap, mereka mempunyai point dewan. Kami ada daring na point dewan. Then asal orang dah suka daring, abang makan korang agak bisnis ni terlebih mana pawan. Misa kat dewan firing tiba kami gawat. Dewan firing kita ni tiba kami gawat. Nama ini terlebih point dewan ni hagi. Tu guys, then dewan firing. Baki apa tiba dewan firing ni? Khakat tu point dewan. Demi mana point dewan ni? Embara waktu ni dan sal dari polisi dah balik ni khakat tu. Ilewe dah orang ni far balan. Then Abang nak belajar ni, kamu ki bimberi kamu. Mie kuring hingga apa skim tau guys. Orang bodoh beli kalau kamu mieh ke bimberi kamu. Bimberi kamu beli kalau abang nak belajar. Mieh ke abis tane bohia abang kamu malay. Ni tu baru kalau orang bodoh paham kalau mie ke abang nak belajar pun ni malay ke mieh ke bohia abang kamu hari tu. Malay ke ini mieh ke abis mieh orang ni firi mieh ya abis kalau bohia kamu hari tu. Malay ke mama bapa tane korang faham mieh ke living ni bohia itu. Ile kalau abang belajar pun ni. Then awal men raja ini rasik kita ni kata kas syarat thaman wa kata kanungi na syarat thaman ini nois syarat tu kau fawar ni libu ma fahoga itu dua kali. Hagi kita kami yang ada ni orang magan sahaja ki awal men thane nemmi he kas sek ya kau malik di lola parat tak malik wajib beri lola parat tak. Seng hada kau gawar nam eh nake rasik hada pun nak thane. Nune hendak koda pun nak thane. Sebab dua kali majibur be malik boleh awak kau koda. Itu nuli penis yang dua kali majur. Hema, mihara orang mihara itu, malingin boleh ya kamu beranu makam kawan. Di bumi faham dua kali syarat untuk koran. Enam, enam. Kuri mati lelene, malingin tuh tanek. Malingin orang dengar ni, bili bija orang malis ini negot. Malingin tanek, enak enak mati ke tanek. Kamu banyak, kuri mati lelene. Then, kamu kuri mesti dengar negot. Bimbel kamu kebayat. Di boleh, terlepas bahimene, mihah, demi mihah, demi mihah, kiri mihah ya. Adi mama bapa kerat, tuh mesti tanya living oit. Tuh untuk neng, eh orang ni syarat tu tak ke, adi point living osur tak ke mesti tanya. Ding emm faham orang ni badali, tiurung halat orang ni mi wara, bodoh orang ni masyarakat orang kiki net tu agit terihi menerima. Mihas, kalau negara ni ane bersih, malah seka wis has fara tu kurang pelap. Eh kuriya fara tu, gegus bedu mukir, kurang mana kawan tu, hari le tu. Em orang ni mihar, mi dekade zaman. Mie teri kenai, ibu pun diklaya kor, ibu pun khusyuklah mau tu mata kebala pun dewi ni kini tu, ibala apa, orang mana verify kor dewi ni kini tu, emm paham, hove faham tu gege kos balan nizam nikam kor, emm hove faham tu gege kos balan mau tu mata check koran, jadi amaya khusyuklah hove mau tu mata orang ni biska syakkin oleh kong gawar nama, orang es check koran point tu nomor hara des, emm. Ekah mekanisme ni kita ni kene. Jadi, mungkin kita gaya kalau pun bala pun mula ni, gaya diri ulah faraj tak boleh kerja ni kaya orang agak fokus itu. Fahaman orang nisbat umi kita mihun tu diri ulah ni. Angin kering kau dengan ulah ni ulah kau bano kong kalah hati kita ulah ni. Jadi, ekah kita ke bala agun menga point dengan usul tak kanala pun mula. Jadi, mungkin kita ke mi agun meng mi point dengan bala pun nak kan tak kaya syarat tak. Ayahnois Kategori dengan ini dengan ini malay wajib beri kepada orang orang peradat, orang orang register peradat. Orang yang point dino muka malay, kalau dino muda tu point dengi,
asharaaru ko di fahum mari dinu mudde tashi eden dene hori achi salmen committee tayar ko draft ko hori gote andres mi kom hen final wegen daan gote no amun ge khayal taka adi media mi edit kora gota mi de achi ka bala fahum men kenne je bagal kenna men mi har mes ham draft tayar ko hoti pe hun ge khayal mi hulwa dani e marun ma barap padan eden media mes mi bihasa ka bala Our men and me comment the four cotino, Amunda Hamevis four cotino, Amunda Faratmis, our men are feedback to our operate, Ameako, Amita Jamia, Jamaica, and become a guru with the high data to come with me and Hail Sharmaki, our operate, they come here. Agigat Long Maksaki, Dime, Dimigan, Darnakahal, a technical criteria that a Kandero may come with Farako, scheme Hingami, our criteria that can come with Baduga. Technical, social, respect, kumpala, ecce tayar kau. Hei, ni masih kau orang mikuri. Tapi aku umur kau orang amal peraturan yang sih kau baca hari ini dengan cara kau. Mereka tak baca lima orang itu rumah mereka malu. Kurang mur, rumah kita nampak ada yang ada bersihai kategori B. Tering mikuru itu lama orang faham tahu mikuru itu lama orang beri mana tu rumah kami cipta kani. Mereka mahu menyalurkan yang mereka sendiri dalam sekolah itu. Ini orang beri mana tu orang. Adik Bihman tu orang memi guru tu bapa ni darbar kerana mana dia malam, ting orang mem first media ni guru tu mesti faham dia perasan sambil dia pelak berdaya ke, effort tengi kampus ko mata, abis dia pelak berdaya ni, mana kau ni sih kita ko faham dia orang mem effort sedaya ni, ting first ni keluar ni egar ada sih Haveeru hari hari jahan de, first kampus ko mata. Pure agenda itu, ego paham orang orang yang badan orang na berfungsi kerja sah, ama, amu puri mati, adi media itu kan media puri mati, ama portal lah nang eh orang orang tak, tu mah faham orang orang yang, ere aggari bag, ni guru tu naga ni, ini orang orang barang bodang ni dengan berfungsi kama badaging, portal kerja sekolah tu ada tu, ni kami ada orang orang barang bodang ni dengan media ke peratus, media sekolah kawa kau tu ni transfer atau data balda balda tu. Awar pada itu lagi, awam yang TV takal, ering, korang pengen kau mana mereka, awam yang aku tu lagi, aku misal awam yang live kau tu, aku misal awam awar pada itu kan, dengan, ini fahoga, di kita kerja ini masih ke, awam yang final kau pada itu kan, ini muka masih dia aja, awam aku masih ke awam korea kena, emai mihar masih ke leh pada itu lagi. Besfai, ini adalah program yang kami mesti nikmat. Kategori A, B, C, segelas masa kita kuliah dah. Awalnya masa kurang ni masa ni memang terang di bawah zaman berempat ke mian mahu terlepas, peluang terlepas. Final comfort, kerana kita muncarai fast comfort. Ini masa bersyarat, ask him, urwal, urwal ini mah deh mah engah dos deh yang kami bayar. Dengan di bawah lumayan tegak form tahun yang proses koordinir, yang naga teknikal yang naga time dia untuk kita untuk respectkan. Sifat program kami dengan sama koordinir. Dengan di rumah halat belum kan juga flat di apa dah ni kita elok mahu lumayan. Ya, kami promise tenaga kita kami sifat sebab ikhlas asal atau boleh betulab. Jangan rumah kami di masyarakat peron, hawa point itu ni muka kuring bos badan ni kena tu deh. Practical yang awal mana kurangnya orang komen dong kuri, kami sahaja household atau ziarah ko bedu mati. Em awal mana kerajaan orang apa tu is kuring bos kena usul verify peron masih kengi verify. Kurangnya mana udah buat cipta verify korang ni list final call lah misalnya kalau verify ko awal mana ini he kenam mati kat mana itu netto ni yakin korani. Jadi step la wala, kalau council lebih dia sih kalau sas phone lagi ni check korang macam korang berapa kanu hati. Emah, kami ini dah orang mana gabung korang ni, ini particular kurang, ini urai halat, ini urai ni thanek ke urai size, ini urai mihun galat dah. Mihun galat ni kumpul sama awal detail korang naga katang ini ni, wajib ada kurata naga bihuri gaya kau kadeng. Jika tipe mihun nampak alam mengguna dua kira kira restriction tak ada, mana kira komisar kah gaya kau tipe mihun nasi, kita diru le ni ahli betul. Enu nampak badan memegi, gaya bisik diru le ni betul. Emak, declare korang faham alam mengha
ඒ බලාප පොයින්ට් දෙන්නේ. දැන් අරම මෙහා මේ විශ්වවිද්‍යාල වෙරිෆයි එක තජරුබය බලාප හගීගතුක වරක් මේ උදගු මතක මම මසෙක් කරන් ගියෙන්නේ. එහෙම ඒ පරාතු මොදුමත් චීපය වඩා ගතීම අරම මේ ඉන්ටක් ඔෆ වක්ත නිබේ පොයින්ට් එක දී කරන කොනවලෙම ඒසම් ගවර්න්මන්ට් දැන් ඒ පරාතු මොදුමත් සම්පූර්ණ කරන ගන්න උචේන්නේ. යම් පොයින්ට් දෙන්න පොයි හොයේ පරාත්තක කි ගියා සියාරක බලන්නේ හගීගතුක සතු මොදුමත් දී පහුරි එතෙදි මොදුමත් නුකම වාණම දෙන්ව ඒ ලිස්ට් එකක් අද්දෙන් අන්න පරාත්තක මොදුමත් අපි චෙක් කර වෙන්නේ. එහම ප්‍රැක්ටිකලි අවුනන එක ආවිසස් නොනේ දීසකහස් නිකුන්ගේ මොදුමත් ඒකට ගේකොස් බෙදුම කි කර වෙන කම කනවා තියෙවේ. අවුන්මෙන්ද ඒ ඒ හිසාබ පොයින්ට් දෙන්න කුරින් එක නුකර වෙන නුකර වතන් කන්නේ එමෙම ඉත හොයේ පාට මිසාලක ෆන්ස් දෙක පරාත්ත බෙදුම කි අවුන්මෙන්ද එම් එක ශිගම් බවතේ කුරවි දාන කම කියනවස් අපොමෙන්ඩයි ගීහස් 15000 පරාතේගේ ගියකෝසෙ බෙදමකි වර වර තතිකම් කෂේවානේ මේ ඒ උසෝද ගමති ගවර්න්මන්ට් කමිටි එක රියා බෙෆොන්ස් ගබු කරවණි හොයේ පරාතෝගේ ගේගේ හාලත දෙන්නවා කර මවුල මත්තරන් අලුතන උන්ට බලෙන් දා අනේ සියාරේ කරවත් නේද.